Berita tentang Jordan yang memohon untuk tidak bermain menentang Laos akhirnya terjawab selepas berminggu-minggu menjadi tanda tanya besar peminat bola sepak Asia Tenggara dan Asia Barat. Pada mulanya, penyokong di seluruh ASEAN kecoh, media sosial panas, tajuk-tajuk sensasi bertebaran, dan macam-macam teori dicipta. Tetapi apabila maklumat dalaman mula didedahkan oleh penganalisis sukan, bekas pegawai bola sepak, serta pemerhati taktikal, barulah semua faham bahawa keputusan itu bukan dibuat secara sembrono. Ia bukan soal ego, bukan soal memandang rendah lawan, dan jauh sekali bukan soal takut kepada Laos. Sebaliknya, ia melibatkan perancangan profesional yang sangat teliti, dikira melalui data, diikat dengan peraturan pelepasan antarabangsa serta strategi untuk melindungi kestabilan skuad mereka dalam jangka panjang. Jordan ketika ini berada dalam fasa transformasi bola sepak moden. Mereka bukan lagi pasukan yang hanya fokus kepada keputusan perlawanan semata-mata. Mereka kini mengamalkan pendekatan saintifik yang menilai beban latihan Tahap kecergasan pemain, risiko kecederaan serta impak kepada mata ranking FIFA bagi setiap perlawanan yang diatur. Apabila jadual perlawanan Jordan menentang Laos diumumkan, sebenarnya ia bertembung dengan beberapa siri perlawanan kompetitif lain yang jauh lebih penting bagi Jordan. Ini termasuk perlawanan antara bangsa bertaraf tinggi yang memberi pulangan besar dari segi ranking selain kem latihan taktikal intensif yang sudah dirancang lebih awal dalam blueprint pembangunan pasukan kebangsaan mereka. Jika mereka tetap turun menentang Laos dalam tempoh yang sama, ia akan menyebabkan pemain utama mereka terpaksa bermain dalam keadaan keletihan melampau tanpa fasa pemulihan mencukupi, sekaligus meningkatkan risiko kecederaan serius. Dalam era bola sepak moden, jurulatih bukan lagi menilai pemain hanya dengan mata kasar. Setiap langkah diukur melalui data GPS, load training, heart rate serta analisis pemulihan fisiologi. Jurulatih Jordan mendapati beberapa tonggak utama mereka sudah berada di zon kritikal dari sudut beban permainan. Jika dipaksa turun menentang Laos ketika tubuh belum pulih sepenuhnya, bukan sahaja mereka mungkin hilang ketajaman di padang, malah mereka juga berdepan risiko kehilangan pemain itu untuk tempoh berbulan-bulan. Itu mimpi ngeri terbesar bagi mana-mana pasukan kebangsaan, terutama apabila mereka sedang memburu slot kelayakan kejohanan besar seperti Piala Asia dan mahu membina skuad yang stabil menjelang pusingan seterusnya. Selain isu kecerdasan, faktor paling besar sebenarnya adalah isu pelepasan pemain antarabangsa. Ramai tidak tahu bahawa ketika perlawanan itu hampir berlangsung, Jordan masih belum mendapat pengesahan rasmi daripada beberapa kelab di Eropah dan Timur Tengah untuk melepaskan pemain mereka menyertai kem kebangsaan. Proses ini bukan mudah. Ia melibatkan rundingan antara persekutuan bola sepak dan kelab, di mana kelab mempunyai hak untuk mempertimbangkan kepentingan pemain dan pasukan mereka sendiri. Jordan sudah menyusun strategi permainan berdasarkan formasi tertentu menggunakan nama-nama pemain utama yang menjadi tunjang kepada sistem serangan dan pertahanan. Tanpa pengesahan pelepasan itu, jurulatih Jordan tidak dapat memastikan skuad yang benar-benar lengkap dan serasi dapat diturunkan. Mereka berdepan pilihan sukar, turun dengan skuad kedua yang belum serasi atau memohon untuk menangguh atau membatalkan perlawanan itu demi melindungi ranking FIFA dan moral pasukan. Palestin sendiri pernah melalui isu hampir sama dalam beberapa siri perlawanan sebelum ini. Malaysia juga tidak asing dengan dilema ini apabila berdepan isu dokumen pemain warisan dan pelepasan antarabangsa dalam tahun-tahun kebelakangan ini. Jadi jika penyokong Malaysia melihat isu ini dari sudut profesional, sebenarnya mereka pasti faham. Dalam bola sepak, menang besar hari ini penting, tetapi menang lebih besar di masa depan jauh lebih penting. Jordan tidak mahu mengambil risiko yang boleh memusnahkan segala perancangan yang telah mereka bina sejak awal tahun. Laos pula ketika ini sedang melalui fasa kebangkitan. Walaupun mereka masih dianggap pasukan ranking rendah dalam carta FIFA, mereka bukan lagi skuad mudah yang boleh dibolosi tanpa tentangan. Corak permainan Laos kini lebih tersusun, semangat juang mereka semakin tinggi dan mereka sudah mula menunjukkan peningkatan ketika menentang beberapa pasukan Asia lain dalam tahun ini. Jika Jordan turun tanpa pemain utama dan tanpa keserasian taktikal, peluang untuk Laos mencuri mata atau sekurang-kurangnya memaksa Jordan menang tipis adalah sangat tinggi. Dan kemenangan tipis atau keputusan seri menentang pasukan ranking rendah akan menyebabkan mata ranking FIFA Jordan terjejas teruk. Dalam situasi lebih buruk, jika Laos menang, ranking Jordan bukan sahaja tidak naik, malah boleh jatuh merudum. Itulah yang paling mereka mahu elakkan. Faktor seterusnya adalah psikologi pasukan. Jordan baru sahaja melalui siri perlawanan yang menekan mental termasuk pertarungan taktikal yang sengit di peringkat kelayakan. Jurulatih mereka mahu pemain masuk ke kem seterusnya dengan mentaliti padu, bukan mentaliti retak. Jika mereka dipaksa turun menentang Laos dalam keadaan skuad tidak lengkap dan berdepan keputusan negatif, ia akan mencetuskan krisis keyakinan dalaman. Dalam bola sepak, keyakinan lebih mahal daripada taktik. Tanpanya, pasukan akan runtuh sebelum whistle dibunyikan. Ada juga faktor politik bola sepak dalaman yang tidak boleh dinafikan. Walaupun IIC atau badan integriti lain tidak menyiasat Jordan seperti mana mereka menyiasat FAM, setiap persekutuan bola sepak di Asia pasti ada dinamika kuasa dan pengaruh dalaman masing-masing. Jordan memilih untuk bersikap selamat dan profesional dalam isu ini. Mereka mahu melindungi nama baik persekutuan mereka sendiri, melindungi pemain, dan paling utama, melindungi masa depan bola sepak Jordan di pentas Asia. Apabila pendedahan ini mula tersebar, ramai penyokong ASEAN yang awalnya mengecam kini mula mengubah nada. Mereka sedar bahawa Jordan membuat keputusan itu bukan kerana gentar, tetapi kerana mereka menghormati perancangan profesional sukan moden. Malaysia sendiri di bawah kendalian Peter Klamowski kini semakin hampir mengamalkan sistem taktikal dan pengurusan beban permainan yang moden. Jika dulu bola sepak Malaysia sering dipersoal dari segi disiplin taktikal dan pengurusan pentadbiran, kini Harimau Malaya mula melangkah ke era baharu di mana keputusan bukan sahaja dibuat dengan semangat tetapi juga dengan otak. Isu Jordan ini juga sebenarnya menjadi pengajaran besar kepada FAM dan pasukan Asia lain. Bola sepak moden bukan lagi tentang siapa lebih popular, siapa lebih banyak piala domestik atau siapa lebih kuat dalam sejarah lama. Ia kini adalah soal pengurusan, strategi pelepasan pemain, pematuhan peraturan antarabangsa, perlindungan moral skuad dan perancangan jangka panjang. Akhirnya, keputusan Jordan ini menjadi simbol bahawa bola sepak Asia kini sedang matang. Mereka tidak bermain untuk sorakan sementara, tetapi untuk kejayaan yang lebih besar. Jika Malaysia belajar sesuatu dari isu ini, ia adalah tentang betapa pentingnya menjaga kestabilan skuad dan tidak membuat keputusan tergesa-gesa yang boleh memusnahkan masa depan ranking FIFA dan kejohanan besar. Kini, isu ini sudah terbongkar, spekulasi sudah terjawab dan penyokong mula faham bahawa bola sepak bukan sekadar soal 90 minit di padang, tetapi 365 hari di belakangnya. Jordan memilih masa yang tepat untuk mengaum, bukan sekadar Mengaem, dan Malaysia pula kini semakin hampir untuk menjadi skuad yang bukan sahaja digeruni di ASEAN, tetapi juga dihormati di Asia.